Okey, kita hari ini belajar hadis, masuk dalam bab sabar, muka surat 141 Mula daripada 141 buku 2, bab sabar. Okey, silakan. Setiap hamba. Setiap hamba Allah memerlukan kesabaran dalam segala situasi dan kondisi. Sebab semua kejadian yang dialaminya di dunia ini tidak terlepas dari dua hal. Pertama, kenikmatan yang dianugerahkan Allah kepadanya. Maka dia harus bersabar dalam menerima dan menikmatinya. Dan kedua, musibah yang menimpanya dan sudah pasti dalam menyikapinya, dia pun harus bersabar sehingga tidak perlu bersedih hati. Dengan demikian, kesabaran dapat diartikan sebagai pengendalian diri untuk mentaati Allah dengan selalu memelihara ketaatan tersebut, menjaganya secara tulus ikhlas, memperbaikinya berdasarkan ilmu pengetahuan, mencegah diri dari berbagai kemaksiatan, menjaga keteguhan hati dalam melawan berbagai dorongan syahwat dan mengekang hawa nafsu, serta meredai ketetapan dan takdir Allah tanpa keluh kesah. Baik kejap ya. Jadi ya, kita sekarang ni masuk dalam tajuk bab sabar. Bab sabar ni sod baro. Sod baro ni sabar. Sabar ni adalah sesuatu yang perlu ada dalam diri manusia. Sebab itu lawan sabar ni biasanya marah. Marah ni tak erti sabar. Macam Nabi melarang seorang tu dengan kata-kata la taghdab, jangan engkau marah. Dia menasihatkan cara menasihatkan jangan engkau marah. Orang ini memang panas baran, suka marah. Tidak ada kesabaran. Jadi sebab itu bab sabar ini penting dalam diri kita. Kalau tidak ada kesabaran ini, mungkin seseorang itu akan binasa. Daripada kesabaran itulah dia dapat mempertahankan diri daripada membinasakan dirinya sendiri. Baik, jadi dalam kesimpulan yang kita dapat pengertian yang dibaca tadi, artinya kesabaran dalam kita melakukan kebaikan. Kita boleh kategorikan demikian. Jadi kesabaran dalam kita melakukan kebaikan. Yang kedua, kesabaran dalam mencegah kemungkaran. Yang ketiga, kesabaran dari musibah. Jadi kalau ada tiga perkara ni kita faham, maka kita akan fahamlah yang dimasukkan dalam bab sabar ini. Okey, saya nak terangkan satu dulu. Kesabaran dalam mengerjakan kebaikan. Contohnya ialah perkara-perkara yang Allah wajibkan. Allah wajibkan kita solat 5 waktu, bukan 1 waktu, tapi 5 waktu. Baik, persoalannya, siapa yang sanggup nak melakukan 5 waktu ni? Ramai tak sanggup. Bukan hanya 1 waktu, bukan 5 waktu, sampai 1 waktu pun mereka tidak sanggup nak melakukan. Bukan 5 waktu. Tapi siapa yang sanggup melakukan 5 waktu ini? Tentulah mereka orang-orang yang sabar. Tekun dia lakukan. Tuhan suruh dia berpuasa sebulan Ramadan. Tekun dia lakukan. Siapa yang tekun ni? Ialah orang-orang yang sabar. Sebab itu, sabar pada mentaati Allah ni, kalau nak tahu, adalah lebih besar pengertiannya. Sebab tak semua orang sanggup nak melakukan.
Ya. Itu ujian lah tu. Ujian kesabaran. Itu dikatakan ujian kesabaran. Allah bagikan kita satu ujian untuk mengibadati kepadanya. Sabar atau tidak dia lakukan. Itu sabar. Baik. Kemudian yang kedua, sabar ya mencegah daripada kemungkaran. Contohnya misal kata dalam syariat Allah haramkan kita minum arak. Siapa yang sanggup meninggalkan minum arak ini? Tentulah daripada kalangan orang yang sabar. Ya, kita tidak dihidangkan arak, tapi bila kita ya dalam satu majlis, ya majlis itu pula semua orang minum arak. Ya, contohnya mereka yang berkecimpung dalam hal perniagaan dan sebagainya, ya hal-hal ya kepolitikan dan sebagainya. Kadang mereka akan bergaul dengan mereka orang-orang yang semua minum arak. Jadi pada masa itu dapat tak kita nak menghalanginya? Oh, minumlah saja mengambil hati. Ya. Itu juga tak sabar namanya. Kesabaran kita, saya orang Islam, saya tak boleh minum arak. Ya, saya tak boleh minum minuman ini. Bagilah saya air kosong atau selain daripada air ini. Kita boleh mengaku demikian, itu kesabaran kita. Saya orang Islam tak boleh. Masalahnya saya orang Islam tak boleh. Kalau kita kata tak apalah kita minum mengambil hati dia orang. Habislah. Ya. Yang baiknya kalau dia mengaku memang dia orang pun tahu dia ni memang Muslim. Ya. Saya orang Muslim, saya tak boleh makan ni. Ya. Macam satu cikgu, teringat satu cikgu dia kursus di Jepun. Ya. Kursus di Jepun. Sampai kat sana, ya, dia dihidangkan makan nasi tapi dengan sup babi. Ya. Sup babi. Jadi perempuan cikgu perempuan Muslim ni. Dia katalah, saya orang Islam, saya tak boleh makan babi. Tapi orang Jepun ni hormat, dia bagus, dia memang dia hormati tetamu. Ya. Saya seorang Islam tak boleh makan babi. Ya. Barulah dia tahu, dia tak tahu. Ya, jadi maka ya, dia ambil lah sup tadi. Bila dia ambil, ya, dia hantar semula sup yang sama tak ada babinya. Jadi kuah je lah, kuah je. Jadi dalam hati sama je, kan? Bila kata kita tak makan babi, dia bagi supnya saja yang tak ada babi. Ya? Dia hormat. Lepas tu dia kisah dia lagi, dia cerita orang Jepun ni, ya, dia kalau mandi, ya, maknanya semualah perempuan, grup perempuan ni, dia kalau mandi memang dia punya undang-undang ni tak boleh berpakaian, kan, tak boleh berpakaian, mandi dekat swimming pool dia. Ya. Dia ni dia tak boleh, tak biasa macam tu, kan, tak boleh. Ya. Lalu dia cakap lah dengan pengetua kat situ. Dia kata, saya orang Islam tak boleh mandi macam ni. Kata saya kena ada pakaian, kata dia, kan. Ya. Dia punya hormat tu dibagi satu waktu langsung tak ada orang, dia seorang mandi. Dia seorang mandi, punya baik, tahu tak? Ya, orang Jepun dia hormat tu. Ya. Padahal undang-undang tu tak boleh. Tapi kerana dia kata dia orang Muslim, tak boleh macam tu. Dia kata dia kena mandi dan ada pakai. Mandi bagi peluang. Ada bagi satu waktu tu, dia seorang saja mandi. Macam tu. Ya. Jadi itu dikatakan ujian. Ya. Ujian kesabaran kita. Kalau kita orang Muslim, kita kata terus terang, mungkin dia hormat kat kita. Itu je. Tinggal lagi kadang kita ni tak mau menyatakan diri kita Muslim, nak jaga hati dan sebagainya. Itu yang punca. Ya, kita subahat dengan mereka. Ini dalam segi kemungkaran, ya. Kemudian dalam segi musibah, sabar dan segi musibah ni maknanya sesuatu yang menimpa diri kita.
ya sakit contohnya menimpa diri kita, itu musibah. Di waktu itulah kita perlu kepada sabar ke tak sabar, redha ke tak redha. Jadi kita kena sabar dan redha, ya. Musibah tu bukan mesti diri kita, mungkin orang yang dekat dengan kita, pasangan kita, anak-anak kita, cucu kita, semua terkait dengan kita, kawan-kawan kita. Jadi semua itu musibah yang terkait dengan diri kita. Jadi kita pun terasa sakit juga. Di situlah perlunya kepada kesabaran dan kita memberi ucapan kesabaran juga buat mereka. Ya. Walaupun bukan terkena kepada kita, tapi kita juga memberikan semangat kesabaran kepada mereka. Itulah erti kesabaran. Ya. Jangan kita sangka kesabaran itu hanya musibah saja, tak. Ya. 3 perkara tu kalau kita faham 3 perkara, hal kesabaran ni insya-Allah matang dalam segi hal sabar kita. Ya. Sampai Nabi kata apa? Ya. Tercabut kita punya selipar, ya, kita pakai dikatakan sandal, ya. Sandal kita ni tercabut salah satu daripada tali dia. Ya, itu pun dikatakan musibah juga. Ya. Disebut musibah juga. Begitu juga dengan terselumbar. Selumbar ni maknanya benda kecil, ya. Tercucuk dekat kulit kita ni, tapi sakit bukan main. Kecil ia terselumbar, tapi sakit bukan main. Itu juga dikatakan musibah. Jadi, ya, siapa yang sanggup menghadapi dan redha ialah mereka yang sabar. Ini pentingnya sabar ni. Sabar. Kalau orang Jawa, wak sabar. Wak sabar. Ya. Tapi ada orang Jawa tu nama memang sabar pun. Ya, dipanggil wak sabar. Baik, sambung. Sabar hukumnya wajib berdasarkan Al-Quran, As-Sunnah dan ijma' para ulama'. Demikian juga atas dasar pertimbangan akal sihat. Pendapat mengenai hal tersebut telah saya uraikan dalam Asy-Syahrul Family. Tak apa, saya baca lah. Saya merasa pencabaran di situ cukup memadai sehingga tidak perlu diulang lagi di sini. Maka jika anda menginginkan keterangan yang lebih jelas, silakan merujuk kitab itu langsung. Allah berfirman. Ini baca ni. Baca. Ya ayyuhallazina amanus biru wasabiru. Wahai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu dan kuatkanlah kesabaranmu. Ali Imran. Baik, nanti dulu. Saya nak terangkan dulu ayat ini. Pertama perkataan isbiru, yang kedua perkataan sobiru. Ya. Isbiru ni pada perkataan sodbaro 3 huruf. Sodbaro, sobaro, yasbiru, amalnya isbir. Jadi isbiru, jadi 3 huruf sodbaro. Yang nombor 2 dia berasal memang daripada 4 huruf sod, alif, baro. Wazan fa'ala. Ya, fa'ala isim fi'il amarnya fa'il. Jadi kalau sobaro, sobir. Kalau jamak sobiru. Ya, apa bezanya isbiru dengan sobiru? Ya, isbiru ti macam tadilah yang diterangkan, bersabarlah olehmu macam yang diterangkan, saya terangkan atas tadi. Ya, itu isbiru. Tapi kalau sobiru daripada sod alif baro, ya, wazan fa'ala artinya dia berlawan sabar. Ya, berlawan sabar. Berlawan sabar, ya, seperti, ya, bukan artinya dipukul diam, ya, dipijak-pijak diam, itu bukan maknanya sobiru, ya. Sobiru ni kita kena lawan, ya. Contohnya misal kata, ya, Palestin, kita cerita balikkan kepada Palestin dijajah, ya, sentiasa dianiaya, ya, berterusan. Jadi tak kena diam. Diamnya tadi kerana nak mempersiapkan, ya, kelengkapan. Itu diamlah.
Ya. Bila cukup kelengkapan, kena lawan baik. Habis, ya, tanah diambil segala, dia rakyat dianiaya. Jadi artinya itu dikatakan sobiru. Ya, itu dikatakan berlawan sabar. Lawan sabar ni kena lawan ni. Jangan diam diri. Macam tu. Itu beza dengan sodbaro. Sodbaro Sabarlah. diri kita saja. Kalau sobaro, itu kita kena lawan. Ya. Baik, sambung. Allah Subhanahu wa taala Allah SWT memerintahkan kaum mukminin untuk tetap teguh dalam mengerjakan ketaatan, meninggalkan berbagai kemaksiatan, bersikap redha terhadap terhadap ketetapan dan takdirnya, serta dengan penuh kesabaran berupaya untuk menang dan berjaya ketika melawan musuh. Jadi musuh-musuh Islam tidak boleh lebih sabar dan lebih tabah daripada orang-orang mukmin. Demikian pula dalam menjaga celah-celah yang dapat dimasuki lawan. Keteguhan dan kesabaran diperlukan demi melindungi kehormatan Islam dan mengantisipasi saya pun tak faham tu. sergapan orang-orang kafir. Ya, jadi kita fahamkan bahawa kesabaran itu hendaklah berlawan sabar itu kita kena lawan. Sebab kata Allah, kalau kamu sakit, musuh kamu pun sakit. Tapi kamu mengharapkan dari Allah, sedangkan mereka tidak mengharapkan dari Allah. Itu bezanya. Artinya, kalau orang Islam dengan orang yang bukan Islam, atau tentera Islam dengan tentera bukan Islam, sebenarnya tentera bukan Islam ni, dia tidak akan dapat bertahan sabar macam mana ketabahan kesabaran tentera Islam contohnya. Sebab tentera Islam ini dia sudah dipaksi dengan kesabaran. Artinya pihak musuh tidak akan dapat bertahan kalau bab sabar ini. Sebab itu dalam hal-hal ini orang Islam mesti perlu menjaga di mana saja cara musuh mereka masuk. Mesti hendaklah dipertahankan kesucian, lindungi maruah diri daripada dikotak-katikkan oleh orang-orang yang bukan Islam. Inilah kesabaran kena lawan, bukan sabar diam. Itu beza Allah letakkan perkataan sod alif baro dengan perkataan sod baro saja. Sod baro diri sendiri. Sod alif baro itu maknanya lawan. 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 Sambung lagi. Ayat Allah berfirman, walanabluwannakum bisyai'im minal khawfi wal ju' wa nafsim minal amwal wa anfusi wal samarat wa basyiril sabirin. Dan kami pasti akan menguji kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan. Dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Al-Baqarah. Baik, kita semak semula dengan perkataan ayat ini. Baik, ayat ini kita balikkan kepada kita belajar harfiah. Walanabluwannakum, sungguh kami mesti uji akan kamu secara harfiah. Lam tu mana sungguh kosong. Sumpah. Apa sumpah lah? Takkid. Takkid. Mana sungguh tu takkid, menguatkan. Nabluwanna itu fi'il mudhari' muakkad. Fi'il mudhari' muakkad ada nun sabdu. Wanna tu. So itu maknanya mesti. Dalam kandungan makna mesti letak mesti. Sungguh kami mesti uji akan kamu. Artinya apa? Kalau ayat macam ni, penekanan mana tak boleh lari. Kita kalau orang mukmin,
ya, kita tak boleh lepas daripada ujian. Sebab itu Allah kata, kami ni Allah. Dan sungguh kami mesti uji akan kamu. Bisyai'in, ya, dengan sesuatu. Dengan sesuatu. Sesuatunya apa? Allah terangkan, pertama minal khauf, daripada ketakutan. Yang pertama sekali ialah ujian ketakutan. Contoh, ketakutan yang paling terasa lagi iaitu bila masa perang. Contoh, ya, macam mana keadaan rakyat Palestin, ya, dalam keadaan perang. Ya, apa yang itulah yang paling ditakuti sekali. Ya, bila-bila masa saja nyawa akan, ya, melayang. Ya. Itu ketakutan. Ketakutan ini sebenarnya mempunyai tafsiran yang luas. Contohnya, ya, seorang yang kaya, dia akan takut miskin. Itu lawan. Orang kaya mesti takut dia jadi papa atau miskin. Ya. Kemudian orang yang berpangkat, ya, dia takut, ya, turun pangkat ataupun disekat, ya, pangkatnya, tak ada kenaikan. Ya. Itu takut namanya. Ya. Bagi orang yang hidup, takut apa? Mati. Ya. Jadi itu tafsiran, ya, yang luas, ya, mengenai tentang ujian takut. Jadi pasti kami mesti kami uji akan kamu dengan ketakutan. Ya. Lagi yang kedua apa? Waljuh. Juh ni kelaparan. Ya. Ada masa, ya, kita kenyang, ada masa kita lapar. Apalagi kalau musim-musim yang dikatakan lockdown ataupun, ya, musim darurat, musim peperangan, ya, ini pasti akan dapat dirasai. Tapi yang lebih dirasai, yang dah tentu, ya, setiap tahun kita diuji ialah puasa. Itu juh. Puasa itu ada ujian kelaparan. Ya, Allah uji setahun sekali dengan, ya, puasa Ramadan. Itu dikatakan ujian kelaparan. Lagi apa? Naksin. Naksin ini mana kekurangan. Min amwal daripada harta benda. Wal anfus dan diri-diri. Kekurangan daripada harta benda dan diri-diri berkait. Maknanya kekurangan daripada harta benda. Mana kehilangan harta benda, kebakaran dan sebagainya, itu dikatakan kekurangan harta benda. Diri, ya, kematian, ya, kehilangan anggota, ya, ataupun sakit menimpa kepadanya, itu anfus, diri. Jadi, ya, sama ada harta benda dan juga diri. Allah uji, ya, uji dengan kekurangan harta benda, dan Allah uji juga, ya, diri. Dengan kekurangan diri ni mana kesakitan, ya, kehilangan anggota dan sebagainya, anggota badan. Ya. Lagi apa? Wasamarat dan buah-buahan. Ya. Buah-buahan ni mana hasil mahsul. Itu dikatakan buah-buahan. Terkadang musim panen, beruntunglah kita, ada untungnya. Kadang ada masa kita mendapat kerugian. Itu mana hasil mahsul, tak kira lah ia berupa pertanian atau industri, ya, dan sebagainya. Ya, itu dikatakan sebagai samarat, ya, buah-buahan. Kemudian ujungnya apa? Wabasyiris sabirin, dan gembirakanlah oleh engkau akan orang-orang yang sabar. Jadi beruntunglah orang-orang yang sabar ini. Ya. Gembirakanlah kepada orang yang sabar. Sebab apa? Orang mukmin, Allah dalam satu hadis, Allah hairan kepada orang mukmin. Ya, bila Allah beri nikmat, ya, Allah bagi nikmat, kesenangan dan sebagainya, kesehatan, dia bersyukur. Ya Allah, aku bersyukur. Ya Allah, engkau berikan aku kesehatan, kesembuhan. Kalau dia mendapat kekayaan, ya Allah, aku bersyukur dengan nikmat yang engkau telah berikan kepadaku, ya Allah. Dia bersyukur. Ya.
Allah hairan kepada orang mukmin. Bila dibagi nikmat dia bersyukur. Sebab orang kafir ni dia tak tahu nak bersyukur. Tak tahu nak berterima kasih. Dia kata, oh inilah saya punya sebab saya belajar sungguh-sungguh. Ya, saya susah payah dulu belajar. Sampai ke London sana. Inilah sebab itu saya boleh kaya macam ni. Ya, sebab saya ada sombong. Ya, seolah-olah kekayaan, kesenangan tu usaha dia. Dia tak ada kaitkan dengan Allah langsung. Ya. Bukanlah sekaya Nabi Sulaiman pun. Ya. Tapi dia punya megah bukan main. Ya. Okey. Ya. Kemudian orang mukmin ni pula bila mendapat musibah, ya, dia sabar. Bila dia dapat musibah dia sabar. Sebab orang kafir ni dia senang, dia sukaria, tapi bila mendapat musibah, ya, dia tak reti nak sabar. Macam tu. Sifat mereka tak reti nak sabar. Jadi orang mukmin bila dibagi nikmat dia bersyukur. Tapi bila mendapat musibah dia bersabar. Maka kedua-duanya jadi pahala kepada orang mukmin. Dua-duanya jadi pahala. Time senang, ya, dapat pahala. Ya, time kesempitan pun dapat pahala kerana kesabaran. Itulah kelebihan orang mukmin. Ya, dibandingkan dengan orang yang kafir. Yes. Tapi ayat ni ada bersambung sebenarnya. Wa iza asabathum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu sambungan ayat tu. Ya. Maka apabila telah menimpa kepada mereka satu musibah, mereka mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Artinya, setiap musibah yang menimpa kepadanya, ya, semua ucapannya adalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi orang kita letakkan inna lillahi ni untuk kematian saja. Ya. Jadikan keturunan kita pun bila kita dengar inna lillahi saja, siapa yang mati. Ya. Kita tengok dalam kita punya grup lah. Kalau ada inna lillahi mesti nak tahu siapa yang mati. Betul. Kan? Ya. Dah jadi satu kebiasaan kepada orang kita. Bila ada kematian ya musibah. Padahal kalau kita dengar saudara kita sakit pun, kita menyebutkan innalillahi juga. Ya? Kita sebut innalillah. Jadi innalillah ni untuk kesemua yang di atas tu. Baik ketakutan, berita ketakutan, ataupun kelaparan, kekurangan harta, ya, benda ataupun ya diri ataupun buah-buahan, semua itu kita sebut innalillah. Pergi dusun, ya, cadangan nak ambil buah sebab dulu tengok bunga banyak, ya, ini dah masalah ni, kita pun pergi licin, ya. Sebiji pun tak ada ditinggalkan di monyet, ya, semua habis disapu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itulah ucapan dia. Ya. Oh, kena ucap yang tu juga. Ya. Kalau tak, ucapan tu yang atas tu, yang ayat atas yang kita baca tadi. Pertama ketakutan. Ketakutan. Contoh misal kata kita mungkin kesilapan kita, maka bos kita pun turunkan pangkat kita. Ya, kita diturunkan pangkat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu ucapan kita sebenarnya macam tu. Ya. Ataupun dalam keadaan kelaparan. Ya. Contohnya misal kata kelaparan ni dalam hal keadaan biasa lah, contohnya dalam keadaan biasa. Ya. Perut lapar ni. Ya, nak balik nak makan, ingat ada makanan, buka tudung saji kosong je. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ingat datin masa rupa datuk, buka tudung saji kosong je. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Contoh macam tu lah.
Begitu juga dengan dengan kekurangan harta, ya. Bila tengok-tengok rumah tengok bersepah, rupanya ada pencuri masuk. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu ucapan kita. Begitu juga diri hanya satu, anfus tadi, yang ujung tu. Anfus tu mana kematian ke, musibah, tercucuk duri ke, tercabut selipar ke, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, tercabut tali selipar. Cuba datin dengan kawan, kalau tercabut selipar datin lah contohnya, sebut tu. Tentu kawan datin akan cakap siapa mati. Kan? Biasa tak pernah keluar yang innalillah. Apa? Sebab itu kita kena perluaskan, maklumkan perkataan innalillah ni, kena perluaskan sebab orang banyak tak faham. Ayat Quran tu, sambungan ayat ni, itu bila ditimpa musibah, salah satu musibah yang atas ni, mereka akan mengatakan innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi kita ni hanya faham kita hanya kematian. Itu yang silap ni. Itu penjelasan jelas mengenai perkataan innalillah wa inna ilaihi rajiun. Baik, teruskan Allah SWT. Allah SWT memberitahu kita bahawa Dia akan menguji hamba-hambanya dengan kesenangan dan kesengsaraan berupa rasa takut, rasa lapar dan hilangnya sebahagian harta mereka, serta meninggalkannya orang-orang yang dicintai dan kerabat dekat. Juga kekeringan sehingga bumi tidak dapat menghasilkan manfaat atau bumi menghasilkan banyak manfaat kekayaan, namun datang bencana secara tiba-tiba sehingga membinasakannya. Semua itu merupakan cubaan yang diujikan Allah kepada hamba-hambanya. Maka siapa saja yang bersabar atasnya akan memperoleh pahala. Sedangkan siapa saja yang berputus asa akan memperoleh siksa. Oleh kerana itulah Allah mengakhiri ayat tersebut dengan firman-Nya, dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Kemudian dia menjelaskan beberapa sifat orang sabar. Mana dia? Sifat orang yang sabar pada ayat berikutnya. Firman Allah, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah. Hanya orang-orang yang bersabarlah yang disempurnakan pahalanya tanpa batas. Baik, semak semula. Dalam persoalan pahala pula, ada dua amalan yang mana Nabi tidak terangkan berapa banyak pahala. Nabi tidak terangkan dan Nabi juga tidak tahu, sebab hanya Allah yang akan memberikannya. Pertama, pahala sabar. Pahala orang yang sabar. Yang kedua, pahala puasa. Pahala puasa. Jadi yang hanya mengetahui sebenar-benar pahala, besarnya pahala itu ialah Allah. Satu, orang sabar. Yang kedua, orang puasa. Itulah kelebihannya dalam amalan, sifat kesabaran dan amalan orang yang berpuasa. Lagi Allah SWT. Sekejap. Allah SWT memberitahukan bahawa Dia akan memberikan pahala kepada orang-orang yang sabar tanpa takaran dan ukuran. Bahkan kebaikan-kebaikan mereka dilipat gandakan berkali-kali. Dengan kata lain,
tidak ada yang mengetahui jumlah pahala tersebut selain Allah SWT. Sebab pahala orang-orang yang sabar itu memang bersumber dari Rob mereka. Rabb mereka. Kalau susah kita nak menyebut Rob tu, kita sebut Tuhan. Ya? Sebab Rob tu bahasa Arabnya. Ya? Kita sebut Tuhan mereka. Macam tu. Ya? Allah SWT berfirman, "Walaman sabara wa ghafara inna dzalika liman azmil umur." Tetapi barang siapa bersabar dan memaafkan, sungguh yang demikian itu termasuk perbuatan yang mulia. Ya. Siapa sahaja yang bersabar atas berbagai hal yang menyakitkan serta tidak ingin menang untuk kepentingan diri sendiri, namun kesabaran itu semata-mata demi menggapai keredaan Allah SWT, bahkan dia memaklumi dan memaafkan, berarti orang itu telah menghiasi dirinya dengan akhlak yang mulia dan amal yang terpuji. Keadaan ini patut disyukuri sebab tidaklah yang demikian itu sanggup dilakukan kecuali oleh orang-orang yang tangguh dan perkasa, serta tidaklah ia dianugerahkan demikian kepada orang-orang yang mempunyai keberuntungan besar. Ya. Dalam ayat yang dibaca itu, ya, sebenarnya nak menerangkan bahawa besarnya pahala orang yang sabar. Jadi kesabaran itu datang bila ada ujian. Kalau tak ada ujian, kita tak boleh nak nilai kesabaran kita. Jadi bila datang ujian itu, maka barulah kita tahu erti kesabaran. Ada di satu kisah ni kisah benar, bahawa seorang ustaz ni mengajar bab sabar, memberi ceramah bab sabar. Dia memberi ceramah dekat 2 jam. Cerita pasal sabar ni, dekat 2 jam. Kemudian dia dah habis, dia pun balik, hilang kasut dia, hilang kasut dia. Dia punya marah ni, siapalah yang mencuri kasut, macam-macamlah dia apa kan. Kata jemaah ni, sabar ustaz. 2 jam mengajar bab sabar, diuji hilang kasut, tak letih lagi kesabaran. Nampak? Diuji hilang kasut Allah nak uji. Hilang kasut. Dah tak sabar, padahal mengajar 2 jam. Bab sabar ni jangan main-main. Sebab itu kesabaran tu bila datang ujian. Kalau cakap je boleh, bila dah diuji baru tahu sabar. Ada satu kisah lagi. Seorang ustaz jugalah, guru kagat namanya. Guru kagat ni dia ngajar biasa untuk orang-orang banduan pun dia ngajar, askar pun dia ngajar. Jadi dia, ini cerita guru kagat ni, dia ngajar kat Melaka, ada penjara lah kat Melaka. Dia cerita dia pakai wulu lama tau. Wulu lama tu memang kalau terkunci ni memang susah nak buka. Bukan macam kereta kita boleh kopak-kopak ke apa, memang susah. Jadi entah macam mana dia agaknya nak cepat-cepat ngajar tapi kunci tu tertinggal kat dalam lock. Tertinggal kat dalam. Jadi tak sedar. Bila balik habis ngajar, tengok tak boleh buka. Cari beg-beg semua tak ada. Baru perasan kunci tu tertinggal kat dalam. Dia tak ambil.
asal nak cepat. Ya. Jadi si budak-budak yang baru belajar ni keluarlah semua tanya, apa Ustaz? Tahulah ni kunci ni tertinggal kat dalam ni, macam mana nak buat ni ya? Kata dia, kan? Jadi dia bingung macam mana nak buat. Kata budak-budak yang belajar ni, kata dia, alah senang je Ustaz, dia, kan? Yang masuk jail ni banyak semua pakar-pakar. Pakar kopak, pakar kan? Kata budak ni, alah ni senang je Ustaz je. Betul. Memang senang dia buat pun, memang kaki mencuri je. Kaki kopak kereta memang senang. Itulah kelebihan dia. Ngajar orang macam tu ada kelebihannya juga. Kalau tak pidam juga nak apa? Ya, nak nunggu apa ni, toke yang buat kunci. Kunci itu berapa lama lagi kan? Tengok budak-budak ni pakar, senang je kata dia. Ya Allah, senang je. Yelah, kat dalam tu banyak pakar-pakar kan? Ya. Baik, satu lagi, apa firman Allah Ta'ala tu? Allah berfirman, Ista'inu bisabri wassalah, innallaha ma'as-sabirin. Mohonlah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan solat. Sungguh Allah berserta orang-orang yang bersabar. Baqarah 1. Siapa saja yang memohon pertolongan dan bersandar kepada Allah SWT akan merasakan ketenangan yang meliputi hati dan ketenteraman yang menjala ke seluruh tubuhnya. Dan siapa saja yang menjadikan Allah SWT sebagai pelindungnya tidak akan pernah goyah. Hal itu berdasarkan firman-Nya. Sampai situ ya. Dalam ayat yang dibaca ni, kita kena ambil maklum ya, sebab ada dua perkara yang paling penting, iaitu sabri, solat. Dua perkara, sabri, solat. Minta tolong olehmu dengan sabar dan solat. Sesuatu perkara kadang kita perlukan kepada kesabaran. Contohnya kita bila sakit ni, bila nak sembuh bukan senang macam kalau sakit dia datang macam tu. Tapi bila nak sembuh punyalah lambat. Jadi perlukan kepada kesabaran. Jadi dua senjata yang paling penting, dua pertahanan yang paling penting buat umat Islam atau orang mukmin. Pertama sabar, yang kedua solat. Jangan sampai kita mendapat musibah, kita tak solat. Artinya kita tidak akan dapat kemenangan ataupun kita tidak akan dapat ketenangan. Sebab itu solat ini menjadikan kita seorang yang tenang, sabar. Jadi jangan sampai kita tak solat. Contoh seorang kaum ibu, dia kematian anaknya. Dia dalam keadaan begitu sedih sangat. Dah beberapa hari dia memang sedih, tak dapat nak katalah. Tapi dia tidak solat. Lalu dikatakan, Mah, kenapa engkau tak solat ni Mah? Kan? Alah, macam mana nak solat, hati tengah sedih, kata dia. Kan? Jadi rupanya hal ini sudah salah. Bila dia tak solat, kesedihan tu tak habis-habis. Sebab itu bila dia solat, dia kenangkan bahawa urusan Tuhan tu lebih besar daripada urusan ujian kecil ini. Ini baru ujian kecil saja. Sedangkan urusan dengan Tuhan ni lagi besar lagi. Kita nak menghadap kubur, nak menghadap mahsyar, dan banyak lagi yang kita nak hadap. Bukan hal dunia sahaja. Jadi bila kita lakukan solat tadi, maka membawa satu kemenangan jiwa kita, ketenangan jiwa kita. Selain daripada kesabaran. Tapi itu penting tu.
Ya, sabar dan solat juga. Solat. Nah, jangan selalu orang boleh sabar tapi tak boleh solat. Dia boleh sabar, ya. Nah, tapi dia tak boleh solat sebab hatinya tengah sakit. Dia tak boleh solat. Nah, itu salah sebenarnya. Bukan tambah sehat, tambah dia sakit. Kalau dia solat, ya hati itu bertambah tenang, tambah ya, tenteram. Ya. Itulah kelebihan sabar dan solat. Jadi sekadar itu dulu untuk kali ini. InsyaAllah akan datang kita sambung selanjutnya. InsyaAllah. Ustaz, yang ayat tadi saya yang apa? Wala nabluwannakum, nun tu dia bila dia